Yenabar Denakanku, saya Beverly Anastasia Lim dalam BTTV malam ini. Kepala Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) Latifah Koya berkata, "Siasatan terhadap mana-mana kes tidak akan ditutup hanya kerana seseorang itu telah berkuasa dalam kerajaan. Bagaimanapun, katanya, SPRM turut melakukan penilaian terhadap setiap siasatan yang dibuat kerana semasa zaman pemerintahan Barisan Nasional (BN) agensi itu selalu dijadikan alat politik oleh pihak tertentu untuk mengenakan musuh politik." That nothing has stopped just because uh, someone has come into power. We, we have not automatically stopped. We only stop if the case does not go beyond, uh, you know, the initial appoint, uh, What called uh, initial complaint, and we must understand that we have had uh, instances of cases which are lodged on a political motive, and of course we will look back into what's the basis of that uh, report lodged in the first place. So. SPRM for a long time has been used as a political tool. People lodge report just to get at each other. Terdahulu beliau melakukan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal di pejabatnya di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, Kota Kinabalu hari ini. Latifah berkata demikian ketika ditanya mengenai gesaan pembangkang agar SPRM tidak menutup siasatan yang dijalankan ke atas pemimpin kerajaan. So we would urge stop using SPRM as a political tool. If you have complaint, it doesn't matter who you are. If you have complaint, come and give us the information. We will look into it. Mengulas lanjut, Latifa berkata, semua pihak harus memahami proses siasatan SPRM. Just because there is an aduan does not necessarily mean there's a case. Sometimes aduan is just an aduan. You know so we we want to educate the public as well we have a lot of situation where people will come to SPRM just to make an aduan and make a press conference and tell the media i've done it against someone so this is the problem Dalam perkembangan berkaitan Latifa berkata SPRM menawarkan untuk menempatkan seorang pegawai kanannya di pejabat ketua menteri Sabah sebagai langkah pencegahan Katanya cadangan tersebut telah diajukan kepada Datu Seri Muhammad Syafi'i semasa melakukan kunjungan hormatnya ke atas Ketua Menteri di pejabatnya. Uh, Ketua Menteri telah memaklumkan kepada kami tadi. He is very welcome with that uh, suggestion, and we will be ironing out the, the details uh, on on the on that uh, penempatan. Turut serta dalam kunjungan hormat itu ialah Pengarah SPRM Sabah, Dato' Sazali Salbi. Latifa berkata penempatan pegawai itu adalah berasingan daripada unit integriti yang sedia ada di semua kementerian untuk memastikan pencegahan amalan rasuah lebih berkesan. Katanya SPRM akan turut mencadangkan langkah tersebut dilaksanakan di syarikat berkaitan kerajaan di Sabah. Jelas beliau, cadangan supaya semua ahli Dewan Undang Negeri Adun Sabah mengisytiharkan harta masing-masing juga akan dikemukakan selepas ini. Kerajaan Sabah memantau dengan teliti situasi jerebu di negeri ini. Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal menasihatkan orang ramai khususnya pemilik ladang agar tidak melakukan pembakaran terbuka yang boleh memburukkan lagi kualiti udara di Sabah yang kini di tahap sederhana. Ruang udara di Sabah dan Labuan turut diselubungi jerbu sejak beberapa hari lalu berpunca pembakaran terbuka di Kalimantan. Ini menyebabkan kualiti udara di Sabah berada di tahap sederhana Menurut laman sesawang Jabatan Alam Sekitar, indeks pencemaran udara IPU di Kota Kinabalu setakat 7 petang tadi ialah 59, Tawau 53, Sandakan 52 dan Keningau 61 manakala di Labuan 64. Kualiti udara di Kimanis yang berada di paras baik dengan catatan IPU 44 semalam kini meningkat kepada 63 atau sederhana sehingga 7 petang tadi. Ketua Menteri meluangkan masa menonton persembahan pementasan teater Ola Bola The Musical arahan Puan Sri Tiara Jekelina malam ini. Ia sebagai menandakan sokongan kerajaan negeri ke atas usaha penganjuran teater itu dalam usaha memupuk perpaduan serta menyemarakan patriotisme masyarakat berbilang kaum. Pementasan teater musical ini dilangsungkan di Kompleks Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Sabah di Jalan Penampang sehingga 18 September ini. Olah Bola Merdeka Tua yang kini dalam siri Jelajah ke empat negeri sempena samputan Hari Kebangsaan bermula di Pulau Pinang dan Kuching sebelum ke Kota Kinabalu. Pementasan teater musical ini akan menutup tirai di Pahang 21 September ini. Turut bersama Ketua Menteri menyaksikan persembahan teater musikal ini, dua legenda bola sepak negara dari Sabah, Datuk James Wong dan Datuk Hasan Sani, serta Menteri Belia dan Sukan Fong Jin Zhe. Rakyat Sabah diminta bersabar dan meletakkan kepercayaan sepenuhnya kepada Kerajaan Pimpinan Parti Warisan Sabah, Warisan, untuk membawa tuntutan hak negeri ini dalam Perjanjian Malaysia 1963 dengan Putrajaya. Penasihat MA63 kepada Kerajaan Sabah, Zainal Ajamain berkata, walaupun terdapat desakan daripada rakyat agar MA63 dilaksana segera, namun perkara itu tidak semudah yang disangka kerana memerlukan rundingan secara berhema daripada semua pihak terlibat katanya pengumuman jawatan kuasa pemandu MA63 baru-baru ini bahawa 7 daripada 21 perkara yang dirunding telah dipersetujui diserahkan kepada Sabah membuktikan ketelusan proses itu berbanding ketika zaman Barisan Nasional BN memerintah kalau kita bandingkan kerajaan yang lalu dengan kerajaan warisan sekarang warisan dapat hijau yang dulu kusung 2 tahun bincang kusung. Ini enam bulan bincang, dapat tujuh. Tidak kan rakyat ini nendap pandai berfikir langsung. Nah, yang dulu itu lagi teruk, adik beradi menteri. Bukankah satu menteri di persekutuan, satu menteri di Sabah, ketua menteri lagi di Sabah. Apa dia dapat kosong? Zainal berkata demikian ketika ditemu bual Borneo Today TV, BTTV di Kota Kinabalu. Pejabat Perdana Menteri sebelum ini mengesahkan proses pelaksanaan hak-hak Sabah dan Sarawak mengikut MA63 berada di landasan positif. Malah tujuh daripada 21 perkara yang dibincangkan oleh Kerajaan Persekutuan dengan Sabah serta Sarawak telah pun mendapat persetujuan. Perbincangan tentang MA63 merupakan antara isu nasional yang semakin hangat dibincangkan sempena sambutan Hari Malaysia tahun ini. Terutama selepas tahun lalu perdana menteri Tun Dr Mahathir Mohamad mengumumkan hak Sabah dan serawak sebagai rakan sekutu semenanjung akan dikembalikan. Zainal berkata isu berkaitan royalti minyak adalah antara yang paling panas kerana masih belum tertunai. Bagaimanapun mengakui rundingan tentang tuntutan tersebut sangat terperinci untuk mengelakkan kerugian mana-mana pihak. Ini dua, ada dua part ini minyak. Satu minyak yang kita import. kedua minyak yang kita ekspor ada dua part, so dua dua part ini bukan sesuatu yang kecil, Hah? dia dia melibatkan apa ini keuangan yang berbilion-bilion, berarti apabila kau keuangan yang berbilion-bilion, oke okay? sama ada kalau kau ambil dari satu orang berarti satu orang itu kekurangan. Kita Sabah ini sudah kekurangan begitu sekian lama. Dan kalau kita mau tarik semua berarti kekurangan di sebelah Melaya. Gerennti. Orang bilang bertimbang tara. Ambil sikit. Kasih durang juga tapi kalau ada juga. Atau mau tarik semua. Ada timbang rasa. Oke. Okay? Dia tidak mau tarik semua tapi dia tidak mau rugi. Jadi, di dalam konteks yang macam begitu, memang perbincangan dia itu akan mengambil masa. Itu sebab dia bukan minyak dan gas, tidak sebahagian daripada yang tujuh ini. Universiti Malaysia Sabah (UMS) dan Sime Darby Plantation Berhad menandatangani surat niat LOI bagi kerjasama dalam aktiviti penghutanan semula. Timbalan Naib Canselor Penyelidikan dan Inovasi UMS Profesor Madya Teknologis Dr Ramzad Dambul berkata, kerjasama itu juga bagi menyemarakkan usaha UMS selaku institusi pengajian tinggi awam meningkatkan kerjasama dengan pihak industri. Menurut beliau, kerjasama ini memberi peluang terbaik kepada pelajar untuk mengimplementasikan ilmu yang dipelajari dalam bilik kuliah secara praktikal. Ramza berkata demikian ketika berucap pada majlis tersebut yang berlangsung di bangunan Chancellery UMS hari ini. Katanya pelajar yang terlibat akan mempelajari proses restorasi hutan dari peringkat pemilihan benih, penjagaan dan penanaman sehingga ke silvikultur. Jelas beliau, aktiviti penghutanan semula itu akan dilaksanakan di kawasan ladang Sapong Tenom yang berkeluasan 267 hektar. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Serantau Sabah, Sam Dabi Plantation Berhad, Muhammad Faris Adli Shukri, dalam ucapan balasnya berkata, LOI ini akan menjadi landasan besar bagi SDP untuk menunjukkan komitmen dan sokongan ke arah matlamat pembangunan mampan. Bagi pihak Saim Dabi Plantation katanya, aktiviti penghutanan semula kawasan ladang sapong yang dikategorikan sebagai hutan sekunder akan menjadi medan latihan pengurusan dan pemeliharaan hutan kepada para kaki tangannya. Persatuan Pemaju Perumahan dan Hartanah Sabah, Syareda, menetapkan sasaran RM600 juta ringgit jualan hartanah di bawah kempen memiliki rumah sendiri atau Home Ownership Campaign, satu inisiatif kerajaan. Presiden Syarida Chiu Sang Hai berkata, sasaran itu berdasarkan hampir 500 juta ringgit hartanah yang terjual setakat ini dengan pantai timur Sabah merekodkan pertumbuhan jualan amat signifikan. This is the first time In East Coast, Sanakan is Isburgh, and Dalatu and Tao are perform better more than expectation in Sabah. No, sorry, are perform better than the previous year. In the previous year, the contribution from East Coast, that is Sabah and Dalatu and Tao, only less than twenty percent. Chiu berkata demikian dalam sidang media mengenai malam syaridah yang akan diadakan pada 20 September ini di Magellan Sudra Resort, Kota Kinabalu. Chiu berkata syaridah juga akan membawa masuk lebih banyak syarikat antarabangsa untuk melabur dalam sektor hartanah di Sabah sekaligus menyokong usaha kerajaan membangunkan ekonomi Sabah. Antara inisiatif kempen memiliki rumah sendiri ialah subsidi kerajaan sebanyak RM30,000 bagi pembeli rumah kali pertama. Hasrat mengharamkan penggunaan beg plastik di Malaysia menjelang 2030 memerlukan langkah agresif untuk direalisasikan kata pengurus projek Race for Water R4W ODC Kamil Rowlin. Kamil yang memulakan misi mengelilingi dunia sejak 2017 untuk memberi kesedaran tentang kepentingan menjaga lautan daripada pencemaran plastik mendapati hampir kebanyakan negara dan bandar dikunjungi termasuk Sabah menyatakan kesungguhan untuk menangani masalah pencemaran plastik. Bagaimanapun katanya tindakan lebih agresif perlu dilakukan. Beliau memberi contoh langkah mengharamkan penggunaan penyedut minuman plastik tidak akan berkesan sekiranya tiada penguatkuasaan undang-undang. Kamil ketika ditemui melakukan persinggahan dalam misi mengelilingi dunia untuk projek Race Forward to Odyssey. Projek Race Forward to Odyssey kini dalam misi mengelilingi dunia sepanjang tempoh 5 tahun bermula 2017 hingga 2021 dengan sebuah katamaran yang menggunakan tenaga solar. Katamaran ini akan singgah ke 35 lokasi seluruh dunia termasuk Sabah untuk memberi kesedaran mengenai bahaya plastik yang hanyut di lautan terhadap hidupan marin dan manusia. Katanya Sabah menghasilkan sisa buangan plastik 200 ribu ton setiap hari dan jika ianya tidak diurus dengan baik, keadaan itu akan mendatangkan masalah kepada masyarakat setempat. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia menahan empat pendatang asing tanpa izin parti dari Filipina yang dipercayai baru selesai mengebom ikan menggunakan sebuah bot pam semalam. Timbalan Pengarah Penguatkuasaan Maritim Sabah, Komander Maritim Muhammad Sufian Eldin Abdullah berkata, kesemua suspek ditahan di kedudukan 0.55 batu nautika di Tanjung Tawajun, Pulau Gaya pada pukul 7.05 petang. Katanya ketika ditahan, terdapat kira-kira 100 kg pelbagai jenis ikan di dalam bot berkenaan yang baru dibom dan hendak dijual. Pasukan kita telah mengejar kontak tersebut dan dapat menahan dan setelah pemeriksaan mendapati di dalam bot ada 4 orang OIDS, orang yang disyaki. Semua berwarga negara Filipina. Bersama-sama dengan 4 orang ni berada di dalam bot ada lebih kurang 100 kg ikan campur-campur yang disyaki hasil daripada aktiviti pengebuman ikan eh? jadi exhibit ikan 100 kg yang disyaki hasil aktiviti pengebuman ikan bersama YDS ramai 4 orang dan bersama bot ditahan semalam dan dibawa ke JTAPMM untuk sesetan lanjut So kita akan siasat kes ni uh, di bawah tiga di bawah dua akta dan satu enactment untuk YDS ramai empat orang ni kerana mereka tidak memiliki apa-apa dokumen. So kita akan siasat di bawah akta immigration. Kemudian uh, untuk ikan ni kita akan siasat di bawah akta perikanan dan untuk bot tu sendiri langsung tidak mempunyai apa-apa dokumen ataupun lesen. Muhammad Sufyan berkata tiada bahan letupan ditemukan di dalam bot tersebut karena suspek dipercayai membuangnya ke dalam laut ketika dikejar oleh bot pengat Bagaimanapun pihak maritim akan menyiasat untuk mengetahui di mana bahan menghasilkan bom ikan ini diperoleh. Tambahnya orang awam diminta berhati-hati bagi mengelak daripada mendapat ikan yang dibom dan terdedah dengan bahan kimia. Jelas beliau cara untuk mengetahui sama ada ikan berkenan dibom atau tidak ialah memeriksa bahagian perut. Bagi ikan yang dibom, organ dalamannya telah hancur. Menteri Belia dan Sukan Fong Jin Je bertekad untuk memperjuangkan acara taekwondo yang sebelum ini digugurkan di Sukan Malaysia, Sukma, agar dipertandingkan semula dalam kejohanan dui tahunan itu di Johor. Fong yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Luyang akan membawa perkara itu ke mesyuarat peringkat tertinggi Sukma di Kuala Lumpur. Beliau berkata demikian di sidang akbar bersama pengurusi penganjur kejohanan taekwondo Piala Courage, Chin Tek Ming, di pejabatnya di pusat community Adun Luyang, Kota Kinabalu pagi tadi. Pung menegaskan sahabat pernah muncul antara pasukan terkuat acara taekwondo, namun malangnya sukan itu digugurkan sebagai satu daripada acara sukma. Every two years you have to change your style, you know, your prepared, preparation for sukma. So this is not healthy. So and I also received later letter from letter from uh, Taekwondo Association uh, to to file the objection for this. So I will bring this up to the Sukma meeting. Of course, is uh, of uh, to be honest with you, is quite late. Sementara itu, Chin berkata kira-kira seribu peserta dari 30 kelab di Sabah dijangka mengambil bahagian dalam kejohanan Taekwondo Piala Courage yang bakal berlangsung di pusat beli belawan Borneo pada 13 hingga 15 September ini. Kejohanan itu dibahagikan kepada lima kategori berat untuk lelaki dan perempuan berusia 6 sehingga 18 tahun termasuk disiplin pomse dan kyorugi bagi pencarian bakat baru yang boleh membawa cabaran Sabah ke peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Saya Beverly Anastasia Lim. Terima kasih, Iko. Semoga setemu lagi. Palap palap kam.